Jangan lupa subscribe MG3 Hub dan tekan loceng notification kerana subscribe itu gratis, guys. Assalamualaikum dan salam sejahtera, guys. Kita kembali di MG3 Hub. Hari ini Zia ada kereta yang special untuk di review, iaitu kereta owner daripada Instagram 771.ff. Zia dah lama nak review sebenarnya tapi tak berkesempatan untuk review kereta beliau. Zia akan kongsikan dengan korang berapa yang dia buat untuk korang tahu macam mana nak dapat ilham daripada kereta 771.ff ni. Okey, jadi nanti owner akan sharekan kepada korang di mana yang dia buat dan berapa kos modifikasi kereta dia. Okay, hai semua. So, nama saya Mok, owner 771.ff Wader ni. Konsep kereta ni ialah konsep race livery. So, saya dapat inspirasi ni daripada game Grid 2. So, kos total kereta makeover ni dah agak lebih RM15,000. Kita akan tunjukkan ciri-ciri kereta ni. Okay, so kereta ni 1.3 automatic. Warna asal tu peppermint green. So sekarang dah full wrap lah dengan race livery ni. Livery ni buat 3 warna. So dia putih, hitam dan merah, guna 3 warna dan dibuat dari The Gout Spreadsheet. So alhamdulillah mereka sponsor bagi saya kan kedai ni kat Bandar Baru Bangi. Costnya masa tu agak RM6,000 lebih kerana dia guna 3 warna beza kan, dan harga tu include design juga. So kalau siapa nak wrap boleh contact The Gout Spreadsheet kat Instagram mereka. Okay, so bahagian depan saya dah buat honeycomb grill atas dan bawah. Dah buat dichrome, buat universal splitter depan 3 piece dengan rod. Dan ni semua kan I buat kat Storm Body Kit. So ada sesiapa yang nak buat body kit untuk Myvi ke untuk kereta lain pun boleh contact I kat 771.ff Instagram. Okay, untuk tyre dan rim, rim ni rim race ZE40 ET38 size 15 inci. Tyre ni Hankook V12 Evo 2, tyre size 198 55 15. Yang ni I buat kat LNK Jaya auto tyre. So siapa yang minat nak buat tyre kan rim boleh contact I. Costnya agak RM1,200 lebih siap tyre balancing semualah. Brake ni brake merah ni spray caliper DIY, dan suspension guna D2 adjustable high low body shift, dan spring rate depan 6,000 belakang 4,000. Yang ni harga tak sure sangat cause I swap dengan member I. Okay, so side skirt ni side skirt gear up dengan extender yang style pendek. Yang ni I buat dari Storm Body Kit juga. Yang minat boleh DM I. Okay, so bahagian belakang pula yang ni rimming JS Racing GT Wing diffuser V1 dengan canard ni canard Shopee. Depan pun ada. Exhaust pula, exhaust tip ni guna Noblesse Japan original. So wing ni siap pasang JS Racing GT Wing, buat kat Storm Body Kit juga, agak agak 400 lebih. Dan diffuser ni masa tu 200 lebih kot, dah setahun dah, dah lupa. Okay, so yang ni K-Bar, buat kat Storm Body Kit juga, harga siap pasang RM380. Dia warna boleh pilih lah, nak warna-warna apa pun boleh. Tapi yang ni aesthetic K-Bar je, dia tak function, dia letak cantik je. Okay, so interior ni I dah pasang Luffy XF ni. Ini hadiah dari kawan. Agak harga RM300 lebih kalau tak salah. Dia connect ke OBD2. Steering ni steering cover suede, yang nak murah boleh dapat dari Shopee lah, atau boleh beli dari HGWorks. HGWorks 7 ada juga. Okay, so yang meter cluster ni I dah buat custom. So dia boleh tukar warna dengan controller. Dia ada banyak mode jugalah. Dia boleh tukar jumping color, nak fade pun ada. So yang ni harga siap pasang, harga I letak bawah. Dan ni nak buat boleh contact I juga, kedai kat Puchong. Okay, so head unit ni I guna iPad kerana tak ada rezeki nak beli head unit double din. So yang ni iPad kat rumah kan, ambil je letak dalam kereta. Itu mount dengan magnet. Dia mount dengan magnet lah. Dan interior ni dah wrap dichrome dan carbon fiber semua. So yang ni bucket seat, full bucket seat bright Lomax edition E-less. So yang ni I dapat harganya agak RM800 lebih dari kedai bucket seat kat Batu Cave. Dia siap tapak tokok race lah. Dan seat belt ni 4-point seat belt dari Sabelt. I dapat dari kedai aksesori kat Bandar Permaisuri. Okay bro Mok, I mau tanya, kenapa dekat belakang you tak ada letak seat? Yang ni kan sekarang kan masa CMCO kan memang tak boleh bawa orang pun kereta. So pun tak ada orang nak sudi nak duduk kereta I pun. Dia goyang sangat, keras sangat suspension. So I pun remove lah seat dua-dua kerana I pun jalan gunung banyak, naik gunung banyak, nak weight saving sikit lah. Memang pun tak heavy sangat pun kerusi tu. Tapi dah remove kan, boleh dengar bunyi exhaust kuat sikit. Tu je. Okay, so bahagian engine pula tak buat banyak pun lah untuk part modifikasi performance. So starting dah ada Ultra Racing Bar Stage 1. So front strap bar dengan rear anti-roll bar. Hood ni dah lifted sikit guna washer biasa je lah. Open port Max Racing
Saya ubah suai letak tepi kerana nak nampak beza sikit. So I pusingkan lah ke sana. Yang ni co-air intake duct, saya CAI ni saya bagi air direct dari depan ke open port, bagi direction tu. So untuk ultra racing bar ni, stage 1 harga kalau tak salah satu bar 200-300. So 2 bar stage 1 agak 600 lebih lah. Tapi ni I tak sure sangat, dah lupa. Max racing open port baru 580. Yang air intake hose ni harga 30 je. Dari dapat Shopee boleh dapat. Yang ni engine cover, saya ambil heat shield dari Max Racing open port tu. So saya letak sini lah macam engine cover, nak bagi cantik sikit. Okay, so untuk exhaust system saya, saya guna full custom exhaust system. So yang ni fully stainless steel, dia buat custom. Yang ni header 4141, dia macam straight pipe race system lah. Dia tengah ada satu back pressure, satu kecil punya, dan satu ada belakang lagi silencer, macam mereka panggil bantal lah. So yang ni 41 straight pipe dan tip, dua tip keluar dari tengah, Noblesse Japan. Harganya agak RM5,000-RM6,000 lebih. Dia harga dia tak bagi exact kerana yang ni buat collab dengan sponsor dengan kedai tu juga, kedai performance lah. So siapa nak buat benda performance, engine mod, intake, exhaust, servicing, semua boleh contact I juga. Dan yang ni dia mahal kerana dia first one mereka R&D untuk kereta ni 1.3, dan mereka buat welding, TIG welding, bukan welding biasa. So yang ni dia tahan lah, dia tak serang bocor. Okay, so Zik dengan Mok, Mok dia nak tunjuk dia punya kereta, bunyi untuk exhaust dia. So exhaust dia memang agak kuat juga. Zik pun tadi dengar memang kuat lah, kalau korang daripada jauh pun memang boleh tahu kereta Mok ni nampak boleh tahu lah. Kau tengok, tekan sikit pun dah bunyi dah. Ini memang konsep kereta track dia buat. Siap ada benda ni lagi kan. Memang kuat gila lah geng. Okay, so future plan untuk kereta ni tak banyak pun, yang nak buat pun dah buat. Bumper depan lah, nak tukar, try tukar custom ke GT bumper, dan brake pad, brake pad nak upgrade je. Mungkin BBK juga, mungkin masuk standalone ECU ni, tak sure lagi lah, tengok next year rezeki macam mana. Nak ambil peluang ni untuk shout out club saya juga, car club saya panggil Extra Life CC, Extra Life Car Club. So sesiapa yang bawa MyEV stock ke, modifikasi ke, atau kereta lain pun, yang biasa yang kamit kita buat, ada kamit, ada naik gunung, toge, siapa ke toge sendiri-sendiri kan, tak payah sini-sini, boleh DM kita Instagram Extra Life CC, kita boleh join lah, join family kita. Alright, thank you Mok kerana beri peluang untuk review kereta dia. Memang kereta dia luar biasa, dan kalau daripada jauh pun korang boleh nampak dah kereta Mok ni. So terima kasih. Okay, jumpa lagi. Thank you.